Assalamualaikum dan salam sejahtera. We continue. Video ini merujuk akan saya akan bincangkan tentang titration, ya, acid base titration. So titration means satu proses yang dilakukan seperti ini. You must have a burette like this and then you titrate in conical flask contain solution lah, ya. Titration. Jadi pertama kita tengok dulu the definition, ya. The definition of certain terms, ya, terminologi yang terdapat dalam dalam chapter titration ni lah. Pertama, what is the titration itself? Lepas tu titrant, ya, titrant maksudnya satu larutan yang kita tahu kepekatan dia. Satu lagi analyte yang kita tak tahu kepekatan dia. Ini indicator. Indicator means penunjuk lah, ya. Jadi dia akan kita akan gunakan beberapa jenis penunjuk. Okey, penunjuk larutan penunjuk ni maksudnya dia sama ada dalam bentuk larutan ataupun dia juga ada yang bentuk kertas lah, kertas pH dan sebagainya, ya. Equivalent point, ya, ini juga satu terms yang terdapat dalam chapter titration ni. End point, ya, end point iaitu indikator bertukar color. Jadi kalau kamu ada ringkasan seperti ini, ada satu gambar. Jadi di dalam bekas di dalam burette ini biasanya kita sebut titrant lah, ya, titrant. Dan kita titrant ni kepekatan dia kita tahu, the concentration unknown, ya. Dia dipanggil titrant, the concentration is given, biasanya atau dan satu lagi contohnya kita boleh letak NaOH dalam ni, not only NaOH lah, is a type of base lah di sini. Sebenarnya acid pun boleh kita letak dalam ni. Kalau kita letak acid sini, bawah ni base lah. Tapi untuk contoh ini, dia letakkan base di dalam conical flask, dalam burette, dan acid dalam conical flask lah. Okey. Jadi contoh indikator phenolphthalein. Selain daripada itu, kita boleh pakai methyl orange, pH paper dan sebagainya lah. So inside the conical flask adalah analyte, ya. Analyte iaitu kita tak tahu kepekatan dia. Yang ini kita akan carilah, ya. Ini yang akan dicari, determine, ya. Determine the concentration of analyte inside the conical flask, ya. Untuk yang di sini titrant ni kepekatan kita kepekatan kita tahu dalam kes ni lah. Jadi yang di dalam conical flask ni yang kita tak tahu, ya, kepekatan is not given lah. Not given, ya. Unknown ataupun unknown. Jadi ini yang kita nak kira. So the main objective for titration is to determine the concentration of the solution, analyte ataupun solution yang terdapat dalam conical flask ni, ya. Contohnya adalah seperti inilah, CH3COH ataupun acetic acid ni. Jadi kalau kesimpulannya, kalau kamu nak letak base ke dalam burette ni, di bawah ni adalah mesti acid lah. Kalau nak letak acid di dalam burette, inside the conical flask must be a base. Dia terbaliklah, dia tak boleh acid dengan acid ataupun base dengan base. Dia mesti salah satu acid lah. Okay. Alright, titration curve, ya. Jadi kalau kita melakukan titrate ni, okay, kita akan dapat satu lengkung titrate lah. Lengkung ni maksudnya dia kena lukis kertas graf. Okay, lukis graf di atas kertas graf. Jadi dia akan dapat satu curve lah, ya. Jadi kita ada 3 jenis curve, iaitu bila kita react between, maksudnya dia ada 3 jenis curve bergantung kepada ni lah, ya. Ini acid, ini base, ya. Strong acid, strong base, maksudnya combination between strong acid dengan strong base, ataupun weak acid dengan strong base, atau strong acid dengan weak base. So kita ada 3 jenis curve lah. Okay. Weak acid, weak base titrate not normally done because equivalent point cannot be accuracy. Maksudnya di sini kita jarang menggunakan, kita tidak study tentang weak acid dengan weak base ni kerana equivalent point dia cannot be observed accurately lah. Jadi kita ada 3 jenis saja. Okay. So how to sketch a titration curve? Jadi titration curve ni dia kena sedikit kiraan lah. Okay, untuk kali ni, untuk awal-awal ni saya tunjukkan dia punya step saja dulu. Okay, jadi
Lepas tu dia punya pH jam untuk apa? Untuk curve. Sebab kita nak buat curve tu dia mesti ada dia punya range untuk dia akan lompat lah supaya kita dapat curve ya. Jadi kalau strong acid, strong base, dia punya lengkung untuk lompat adalah 3 hingga 11 dan seterusnya yang bawah ni lah. Okey, kita tengok contoh untuk strong acid dan strong base. Strong acid dan strong base ni maksudnya di dalam kalau graf ini kan, kalau graf ini dia merujuk kepada larutan strong acid. Strong acid berada di dalam ni. Okey, ini strong acid, okey. Yang ini strong base ya, strong base. Strong acid di dalam conical flask dan strong base di dalam burette ya. Jadi kalau kamu buat titration ini, dia akan dapat graf seperti inilah. So pH jam between 3 until 11. Ni nampak di 3 hingga 11. Jadi kamu kena lukiskan ni 3 sampai 11, satu garis lurus seperti ini, tegak. Okey. Dan juga number 3 sampai 11 ya. Jadi buat dia lurus dan yang lain tu dia lengkung macam tu. Dia lengkung ya. Yang ni lurus jam dia. Dan yang ini adalah lengkung sikit lah. Jadi graf dia adalah seperti ini untuk strong acid dengan strong base ya. Jadi kalau kita nak detailkan dia lagi, so maksudnya di dalam ni HCl ni dia adalah strong acid ya. Untuk case graf ni lah. Jadi dia kata pada mula-mula ni HCl dia strong acid. Maka kalau strong acid, pH dia adalah 1 lah. pH 1, strong acid pH 1 ni nampak ni. Dia start dengan 1 ya. Okey. Jadi sebaik saja dia tambah NaOH, sebaik saja NaOH masuk dalam ni NaOH ni masuk. Jadi HCl, the concentration of HCl akan berkurang lah. Kepekatan acid dia makin berkurang kerana kamu telah tambah NaOH kan. Jadi oleh kerana kepekatan acid makin berkurang, maka pH dia akan bertambah. Dia akan menjadi semakin menuju ke sifat base kan. Sebab kamu tambah NaOH. Jadi dia punya pH akan bertambah ya. Daripada tadi 1 mungkin naik jadi 2. Lepas tu naik jadi 3 ya. Tambah pH dia akan meningkat kerana concentration HCl akan berkurang. Jadi sampai 3, kamu tambah NaOH lagi, dia akan berkurang secara sangat perlahan lah. Sampailah dia setakat 11. pH 11 ya. Lepas tu dia mula meningkat dengan ketara semula lah. Jadi di sini mungkin kalau kamu letak 25 mil kan. Kamu letak 25 mil, pH dia 3. Okey. 26 mil, pH dia 3.1. 27 mil, 3.2. Sampailah 11 lah ya. Jadi seterusnya tambahkan lagi NaOH, maka dia akan terus meningkat sampailah pH dia 6 ya. pH 6 pula. Sampailah pH dia 12 dan 13. Kerana semakin banyak kamu tambah NaOH, HCl akan semakin berkurang, maka NaOH pula akan ganti masuk dalam ni ya. Dia macam menyerang lah, dia serang HCl ni ya. NaOH masuk, jadi pH dia akan semakin bertambah lah ya, kerana NaOH ni kan bersifat base. So itulah penerangan serba sedikit mengenai graf ni lah. Dia mula-mula pH banyak 1, lepas tu semakin lama dia semakin meningkat pH dia kerana HCl tu not longer exist dalam ni. Dia akan digantikan dengan NaOH lah. Okay. Alright. Dengan menggunakan konsep yang sama, jika kamu ada strong acid dengan weak base titration curve, so kalau graf ni contohnya, dia adalah graf yang merujuk kepada di dalam conical flask adalah HCl dan dalam burette adalah NH3 ya. Jadi seperti ini. Maka ini adalah strong acid. Maka kalau kamu sebelum letak biru-biru ni, sebelum letak NH3, maksudnya dalam ni memang semuanya adalah HCl. HCl ni strong acid, pH dia 1 lah. Ni. Pada permulaan reaction dia sebelum lagi kosong ni, maksudnya NH3 belum ditambah ya. Jadi kalau kamu kira pH dia adalah negative log H+, iaitu negative log H3O+, maka dia jawapannya 1 lah ya. 1. Lepas tu tambah sedikit demi sedikit NH3, dia punya pH akan semakin bertambah lah. Okey, dan
Sehinggalah satu takat di mana pH dia 3 akan mengalami jump seperti ini sampailah pH dia 7. Lepas tu dia mula meningkat secara mendadak semula, ya. Jadi dalam range ini dipanggil range equilibrium, ya, almost equilibrium between NH3 dengan HCl. Jadi jump dia between 3 to 7 lah, ya. Kalau tadi strong acid, strong base, dia punya jump di sini 3 to 11. Jadi dia punya garis ni panjang sikit lah, ni kan. Dia punya ni panjang, yang ini pendek sebab dia 3 hingga 7 saja. Okey. Jadi seterusnya pula untuk yang strong base dengan weak acid. Okey, strong base dengan weak acid. Dia letakkan CH3 untuk case graph seperti ini. Okey, dia letakkan CH3COOH di dalam ni lah. Jadi pH dia sebelum letak NaOH, pH dia bukan 1 lah. Sebelum letak NaOH, pH dia bukan 1. Dia dalam 2++ atau 3 lah. Kerana ini adalah weak. Ini adalah weak, ya. Ini adalah weak acid, ya. Jadi kalau weak acid, pH dia bukan 1 lah. Kalau pH 1 tu strong acid, ya, macam tadi HCl. Jadi dia akan start dengan 3 atau 4 dan sebagainya lah. Jangan 7 lah. 7 dia neutral, tak logik lah. Ini weak acid, ya. Jadi pH dia maybe 3, maybe 2.5, maybe 4. So macam mana nak kira dia punya concentration bagi weak acid ini? Ni dia gunakan formula yang formula untuk mengira pH bagi weak acid lah, ada kan, iaitu menggunakan Ka, ya. Ka sama dengan punca kuasa 2 dia menggunakan formula yang ada table-table tu kan. Okey. Jadi daripada situ kamu dapat concentration 2.8. Lepas tu tambahkan sedikit demi sedikit NaOH, maka concentration ni akan berkuranglah concentration acid. Dia akan mula didominasi oleh NaOH, ya. Jadi pH dia akan bertambah-tambah-tambah kerana kamu tambahkan NaOH. Sehinggalah satu takat di mana pH dia akan melakukan jump between 7 to 11 di sini. So kena buat satu garis. Lepas tu yang lain lengkung je lah. Okay. So this is the sketch, ya. Ini dipanggil sketch. Lakaran saja. Kalau dia kena draw, okay, kena draw, maka dia kalau sketch ni maksudnya dia hanyalah buat di kertas kajang lah. Kalau draw graph, okay, draw a graph, dia mesti kena buat di kertas graf, ya. So dalam contoh ini adalah sketch sajalah, ya. Seterusnya last kali at midpoint ataupun dipanggil equivalent point. So kepekatan base sama dengan kepekatan acid, maka dia adalah satu buffer lah. Kenapa? Kalau kamu tengok sini, bila kita campurkan acid dan base, ya, acid dan base kita campurkan, kita akan dapat garam dan air, ya. Maksudnya larutan yang ada dalam ni adalah campuran ada garam dan air, ya. Ada base, ada acid, ada garam dan ada air. Jadi pada satu takat di mana dipanggil midpoint, maka jumlah base dengan salt akan dihasilkan, ya. Ataupun acid dengan base akan dihasilkan dalam larutan ni. Jadi ada satu takat iaitu pada takat midpoint, buffer yang dihasilkan. Jadi selepas satu takat di mana bila masa campuran acid dan base melakukan reaction dengan salt yang dihasilkan tu akan menghasilkanlah satu buffer, ya. Jadi kalau buffer ini kena guna formula ini untuk mengira pH dia, ya, iaitu formula Henderson-Hasselbalch, ya. Jadi maksudnya di sini ada satu takat di mana kita boleh kira pH bagi satu buffer ini yang dihasilkan akibat reaction between acid dan base dengan menggunakan formula Henderson-Hasselbalch. Okey, jadi itulah pengenalan bagi titration. Kita jumpa di video yang seterusnya. Terima kasih.